dalam dia belanja, geng. Cik lah, 7JJ, ET35, saiz rim 15. Ha, ini saya pakai paso punya. Memang tak ada jari terus masuk. Okay, assalamualaikum, salam sejahtera semua. Hari ni kita nak share sikit pasal satu konsep lah daripada geng-geng JB. Nama dia JB Style. Diorang ni mengenengahkan konsep fitment dengan clean. Kalau kita tengok kereta-kereta kat belakang ni, belanja R32. R33 ha. Okey, konsep dia orang memang clean. Fitment cun-cun. Patut color-color dia orang memang nice. Okey, kita nak interview sikit lah. Kita nak buat short review sikit. Kita nak minta dia orang cerita sikit pasal JB Style tu apa, lepas tu apa modifikasi yang dia orang dah buat. So saya bersama dengan first owner Okey, nama saya Amros. Saya wakil untuk JB Style Familia dan Beza JB Gang dan juga Sona Johor Bahru. Okay. Saya juga selaku admin JB Style Familia. Okay. Dan ni kira macam tahun ketiga kita orang punya anniversary lah. Bang, JB Style ni untuk orang JB je ke? JB Style ni kalau ikutkan kita orang dah sampai Sungai Petani lah. Kita orang dah ada team dari Sungai Petani dah. Oh. Sabah Sarawak pun kita ada juga. Okey, maknanya bukan untuk orang JB je. Ha, betul. Pada mula kita gunakan JB Style ni untuk konsep Johor Bahru Style, tapi kita orang dapatkan benda ni sebagai merchandise. So saya kita orang buat benda ni untuk jadikan macam okey, semua JB Style semua orang boleh pakai. Okey. So tapi JB Style ni macam saya cakap tadi, dia fitment dengan clean. Ya, betul. Macam fitment, contohnya macam contoh kita ada juga main fitment untuk semua jenis kereta. Sebab ada juga kita punya team daripada Civic FC Underground. Dia punya fitment dia tak boleh pakai 15 bang, sebab body Civic panjang. Betul. So kemungkinan dia boleh pakai 16 atau 17, tapi kita punya fitment asalkan dia fit dengan body dengan tayar tu. Okay. Maksudnya simple clean, tak ada tayar yang macam terlebih pada white body, macam tepak apa semua tu. Tak ada. Ya, betul. Okay. Lepas tu pemilihan colour pula bang. Saya tengok kalau JB Style ni, colour dia orang memang cun-cun. Ya, betul. Untuk pemilihan colour kita ikut pada apa ni, apa yang ada dekat sini sekarang lah. Contohnya macam colour macam kalau perasan geng-geng Vios Day masa kita dekat gudang itu, dia orang main semua solid colour. Ada solid colour, ada metallic colour. Dan sekarang kebanyakan kita dah buat back pada macam two-tone colour dengan three-tone colour. Okay. Asalkan nampak clean je, maksudnya itu. So kalau diorang nak follow, diorang tengok je kat JB Style punya page. Ya, betul. Boleh follow dekat IG kita JB Style Familia ataupun JB Style Official Merchandise. Saya boleh join abang? Boleh-boleh bang. Boleh. Kereta abang pun smart juga bang. Tapi kereta saya tak clean abang. Kereta abang yang mana satu bang? Kereta saya yang sini yang ni, Honda GMC 2014 punya Honda City. Saya convert kepada FL sebab saya minat body kit FL. Okay. Macam mana abang set up fitment dia? Okey, untuk fitment kita ada tahap-tahap kita. Macam saya akan guna tahap macam orang cakap memang masuk, memang tak ada jari sebenarnya terus. Memang tak ada jari terus masuk. Tapi yang ni set up dia kita gunakan macam kita akan negatifkan dia punya chamber lah biar dia tak kena dengan daun pisang. Okey, okay, untuk pemilihan tayar kita guna untuk 205, 50, 15 untuk rim 15 lah. Okey. Okay, tayar pun kalau yang kita akan guna tayar jenis yang petak ataupun sedikit bulat. Dia macam meaty sikit bang. Meaty betul. Kalau macam tayar terlalu bulat nak buat fitment mungkin akan dapat satu ataupun satu jadi setengah macam tu bang. Kalau kawan-kawan yang nak join kan, so diorang dapat belajar lah macam mana nak betul, setting punya kereta kan. Ada juga yang baru masuk group, ada yang datang booth kita, kita akan belajar lah. Maksudnya kita akan ajar fitment dengan simple clean. Alright. Kat situ ya bang. Betul bang. Baik bang. Ni warna ni warna apa bang? Okay, warna ni saya ambil daripada Aikau punya colour. Saya dapat ilham daripada Honda Jazz Thailand bang. Ini kira kalau kat Malaysia colour saya colour yang kedua. Colour first Honda Jazz dekat Penang. Saya pun ada PM satu brother tu. Saya minta code colour ni. Code colour dia green metallic. Aika MT72. Tinted pun hijau bang. Tinted ni kita ambil konsep dari Thailand lah. Sebab kita pun tengok ada Thailand punya tinted. Nampak macam smart. Sebab banyak orang pakai tinted warna hitam. Betul. Warna silver. Dan kita gunakan tinted warna hijau bang. Alright. Untuk pemilihan tinted ni kita ada harga dia. Harga dalam RM300-RM350 boleh buat dekat JB. Nanti boleh roger kita orang dekat page JB Style Familiar dengan JB Style Official Merchandise. GM6, so diorang gunakan konsep Grace. Grace ya betul. Kita guna konsep Grace daripada Japan. Dan semua barang kita akan guna, kita akan follow apa konsep Grace lah. Kalau macam konsep Grace mungkin nanti kita lagi satu kita akan tunjuk konsep fully Grace. Macam saya lebih gunakan konsep pada konsep spoon. Dalam just biasa je bang. Saya just buat simple and clean lah. Simple and belum clean buat audio lagi bang. So maknanya luar clean, dalam clean, betul. Okey, terbaik.
Okey, so next kereta kita nak tengok yang mana bang? Next kereta kita boleh pergi dekat Persona. Persona. Ya, okey, kita panggil owner dia boleh? Boleh, boleh bang. Kalau kereta Persona sebenarnya jarang kita jumpa yang setup cantik-cantik, kemas-kemas, cun-cun je kan. Sebab kadang ada yang modified tapi dia tak kena. Tapi kalau JB style dia memang sangat-sangat nice. Okey, so sekarang dengan owner dia. Bang, nama okay, abang? Okey, saya Faidi Afif. Okay, daripada JB. So kereta dah berapa lama bang? Oh, saya pakai kereta ni dah 4 tahun lebih lah. Tapi baru buat dalam 2 tahun lah. Alright. Okay, kereta saya ni, saya buat konsep simple lah, simple and clean lah. Okay, so daripada segi luaran dia, kurang aksesori lah. Aksesori tambahan-tambahan tu kita kurangkan lah. Okay, okay. So cuma, yang ini kira depan dah tak ada lip lah ni? Ah, dah tak ada. Saya pakai kiri kanan je, iris punya. So daripada segi luaran, untuk nampak dia menarik, saya masukkan kaito lah. Okay, pot lamp kaito. Honda access punya. Okay, dengan parking pole lah. Ini parking pole memang Persona punya ke macam ni? Ini saya pakai Passo punya. Passo? Passo punya. Mana custom sikit bang? Ada custom. Steady bah. Okay, untuk Persona, kalau kita main 15, yang setahu saya lah, cantik dia 77JJ ET35. Okay, tayar 195 55. Tapi yang saya pakai ni rim Japan. Rim Japan dia ET42. ET42? ET42. Okay, lebar dia 6.5. Tapi kena pakai endless bang eh? Kalau tidak tak masuk kan? Kalau rainbow pun tak lepas kan? Dia kena tak lepas, boleh pakai spacer lah. Tapi kalau spacer nanti dah terkeluar pula bang. Terkeluar sikit. Dah tak cantik pula treatment dia bang. Itu betul lah. Itu yang bening sikit tu. So maknanya kalau untuk main treatment ni, pemilihan rim kena betul. Betul. Pemilihan tayar pun kena betul. Kena juga betul juga. Ada banyak kena consider bang. Kalau main gemang-gemang sangat pun, lepas tu fender kita tak buat pun tak boleh kalau juga. Kalau jadi kan, fender ada buat bang? Kita roll je. Kena roll je. Roll je, lipatkan roll je. Okey, alright. So kalau bahagian belakang macam mana bang? Untuk belakang just exhaust dengan saya pakai albino je lah. Okay. Albino ni pun baru keluar tahun ni. So lama peminat-peminat Persona tunggu lah. Okay, baru keluar. Dalam saya sikit-sikit kumpul karos punya speaker lah. Oh, ada barang-barang karos bang. Barang-barang karos. So tapi dalam dia memang simple, clean, bersih gila kata dia. Oh, dia pakai Momo. Okay, nice. Dalam so dia belakang ada bantal dengan dengan kelawar lah. So ada speaker kelawar, karos, belakang speaker bantal. Okay, oh, nice, clean. Bang, colour dia warna apa bang? Okay, colour ni colour bancuh, tak ada kot, soft tie blue. Soft tie blue. Saya buat ni dekat Eddie Gino, dekat Skudai ni lah. Alright. Kalau mana nak tengok setting-setting Persona macam ni, boleh follow IG Sona Johor Bahru. Sona Johor Bahru? Kita orang memang kat JB. Kalau yang tu tak ada kat tempat lain? Sona Johor Bahru kat JB belum je? Belum ada lagi. Okay. Sebab diorang belum boleh, mungkin tak berminat lagi yang okay, clean macam ni lah. Alright. Tapi okay, slow-slow lah kita kasi tengok. Boleh. Okay, okay, kita panggil owner yang ni boleh bang? Okay. Kita dah tengok yang Persona yang ini, kita nak tengok yang ini pula. Nama abang? Nama saya Adam. Dari Sona Johor Bahru. Sona Johor. Orang JB bang? Betul bang. Orang JB. Okey bang, kalau konsep luaran dia lebih kurang sama macam ni? Betul bang. Tapi yang special dia kat dalam ke? Betul. Oh, tapi sekejap bang, kalau untuk setup rim ni? Okey, rim TE37 15 7JJ ET35. ET35. Kena pakai spacer tak untuk sekiranya? Kena pakai. Sebab kalau tak pakai, dia sangkut lah. Sangkut lah. Ini kena roll fender tak? Betul. Okey, kalau kita tengok luaran dia, sama macam ni. Cuma yang ini dia tak ada side skirt bang eh? Tak ada. Kosong. Yang ini memang kosong habis? Clean. Clean habis. Warna dia warna apa bang? Warna aqua green. Aqua green? Betul. Oh, nice. Okey, kita tengok lah. Kita pusing keliling kejap. So, setup rim sama lah depan belakang? Betul. Tapi lampu albino dia memang nice kan? Memang nice. Okey, kita tengok bahagian dalam. Yang kereta ni memang lebih bahagian dalam bang eh? Betul. Oh, dalam dia belanja geng. So, dia ada Android player. Memang main ni lah, barang karos dia. Barang karos eh. Ada center speaker, ada speaker bawal. Apa nama dia ni? Bawal. Lepas tu private screen. Wow, yang kat belakang ni. Betul. Okey, yang ini pun karos eh. Gila.
Yang kat belakang ada kelawar. Eh, yang dia punya ni memang ada bang eh? Memang ada. Memang ada eh? Okey. So, lepas tu ada speaker bantal bang eh? Betul. Oh. Yang ini dia dalam. Kira seat-seat tak nak main abang? Tak. Memang standard lagi lah. Standard lagi lah. Tapi abang minat. Dia ada warna-warna apa semualah. Dia punya karos eh. Cuma dalam main speaker je lah. Main speaker lah. Thank you so much bang. Okay. Thank you. Padu. Mantap. Lawa kereta. Tadi kan kita dah tengok yang hijau tadi. Lepas tu kita nak tengok yang ni. Ini warna dia warna apa ni bang? Ni warna cool grey kakis. Cool grey kakis. Kelabu sejuk. Masih body part yang facelift ni. Ni masih body part facelift, cuma saya ada tambah grace punya jajan sikit lah. Ni, oh, grace punya jajan ni. Ni cover fog lamp dia, garnish dia. Ni koito, lepas tu lips grace. Okay. Untuk depan dia ni lah ada. Macam nak masuk yang grace punya memang plug and play je bang eh? Ni memang dia khas untuk Honda City GMC FL lah. FL lah. Ni memang parking pole ni pun memang dia punya lah. Kereta lain tak boleh pakai. Sebelum facelift tak boleh pakai lah. Kalau yang facelift dia ada untuk yang lama punya lah, untuk model lama punya. Ni untuk FL punya. Tap rim macam mana bang? Macam saya pakai basic lah, 7JJ, ET35, size rim 15. Tayar 195, 55, 15. Okay, ini pun tak ada kena fender bang eh? Tak ada, ni kita dah adjust chamber sikit lah, negatifkan 1.3. Alright, ini belum upgrade brake lah lepas ni? Brake belum lagi. Lepas ni upgrade bang? Lepas ni step lah. Racun sebelah ni banyak bang. Banyak racun, tak habis. Tak habis eh. Alright. Tapi bang, kalau belakang, biasanya diorang simpan macam tu je ke atau diorang tukar disc juga? Biasanya ada juga yang tukar disc lah. Dia ya, lagi, saya pakai FD punya. FD punya eh? Tapi ni belum lagi lah. Belum saya drum lagi. So, kalau kita tengok belakang dia. Oh, ini hybrid punya bang eh? Ni emblem je. Emblem je? Okay. Tukar grace punya emblem. So, yang body part belakang ni, yang facelift? Ni memang FL original lah. Faceliftnya. Alright. So, kalau dalam ada buat apa? Dalam tak ada lah. Basic je lah. Masuk ada sikit speaker. Dia mesti ada speaker bang eh? Mesti kena ada. Buat-buat sedap mata memandang lah. Ada speaker, lepas tu ada tukar tu grace nya. Lampu. Mana? Pillar. Oh, pillar tu? Betul, lampu tengah tu pun ada yang ada lampu sikit lah. Okay. Itu memang grace punya eh? Steady. Okay gang. Selain daripada Persona, Honda City, JB Style, diorang pun ada Beza JB Gang. Ini grup baru ke bang? Daripada 2021. Tapi konsep dia sama? Konsep simple, sama. Simple and clean. Simple and clean and fitment. Betul. Jom kita tengok kereta Beza dia. Boleh bang? Boleh. Okay, nama abang dulu bang. Okay, saya Aim daripada Beza JB Gang. JB. Orang JB. Okay. Yes. Okay bang, kalau nak jadikan Beza ni fitment cun-cun, apa yang kena buat abang? Okay bang, kita orang set up simple saja. Just rim, tayar, lowered. Macam make up simple sajalah. Okey. Yang simple tu macam mana bang? Simple ni ini dah lain. Ni betul custom. Ini custom. Ya, ini custom. Okey. Bonnet ori tu custom. Yes. Bonnet ori tapi custom. Ya, betul. Lepas tu macam mana dari segi depan? Dari ada tambah-tambah apa? Saya tambah lip. Okey. Maybe NG3 custom. Kena custom juga. Yes. Template bagi pakai yang dia asu. Dia asu betul. Kalau bagian tepi ni bang. Macam mana nak set up dia punya bagi fitment dia cun-cun Beza ni? Okey. Beza yang sesuai rim 15. 6.5JJ ET40. Kalau lain daripada tu tak nice. Dia lebih lebar, dia susah nak set up lah JJ betul. Sebab fender dia tak kembang. Betul. Betul. Kalau rim Jepun ET45 lagi sesuai. Itu brake dia asal ke atau dah ubah? Ubah. Odyssey. Nissan Serena. Okey. Tapi memang ngam-ngam bang. Betul. So maknanya tepi ada side skirt. Memang asal dia lah. Okey bang, dia punya suspension pakai apa ni bang? Saya gunakan adjustable 01. Betul. Bawa okey lah ni. Betul. Sedap senang lah. Nak set up lowered. Custom je lah. Custom ni. Ini daripada mana? Kanda L. Alright. Simple. Simple je. Cuma yang ini saya nampak dia macam bontot dia macam labuh sikit bang. Dia memang asal dia macam ni. Memang asal macam ni? Betul. Ke sebab abang dah lowered? Okay. So kalau dalam ada bawa apa bang? Ada juga. Semai audio. Audio. Boleh apa? Boleh tengok bang? Boleh. Alright. So ini bagian dalam ya geng. Simple je lah. Simple. Lepas tu ada Momo. Lepas tu ada speaker. Okay. Maknanya tak payah nak sabuk-sabuk sangat ada stiker apa ke semua eh.
Alright, nice. Okay bang, terima kasih banyak bang. Sama bang. Okay gang, so kita dah tengok semua kereta ni. So last kali kereta kita ada satu lagi beza. Yang ini warna asal bang eh? Ah, betul, warna asal. Lama bang? Saya Mirza dari Beza JB Gang. Alright. Bang, macam mana nak set up clean untuk Beza warna ni dengan warna putih tu buat memang betul-betul clean lah. Betul-betul bersih. Itulah, saya lama juga cari rentak untuk sport rim ni. Aha. Kebetulan baru lagi pasang ni. Okay. Dalam bulan lepas, saya masuk sport rim ni. Pasang dekat JB. Okay. Ni apa model sport rim ni bang? Ini model Mugen R&R. Untuk pengguna Beza, sesuai pakai ET40 ke atas lah. ET40 ke atas lah. 6.5 JJ. 6.5, tapi memang nice lah. Dengan colour dia. Colour ori dia lagi. Ah, colour ori. Lepas tu dia main putih. Depan saya pakai lip MG3. Depan dia MG3 sama juga macam tadi. Ah, sama macam tu. Suspension bang? Saya guna adjustable Koniwa. Okey, bawa. Okey, so far okey. Tak ada membuang. Okay, so kalau belakang ada buat apa bang? Belakang so far saya masuk exhaust tip dengan subframe bawah ajalah. Dekat bawah ada subframe. Okey, ada nampak kot. Okey, tapi kalau kita tengok dari sini fitment dia memang nice, cantik. Ha. Kalau memang spek rimnya cun, ada duduk dalam ni lah fender lah. Dia mesti kalau fitment mesti kena. Betul tu. Mesti kena nice macam ni. Betul tu. Okey, so kalau diorang nak follow yang untuk persona punya, untuk Beza, diorang tengok kat mana? Boleh tengok dekat IG kami, Beza JB Gang. Nanti keluar. Semua cerita pasal Beza? Semua cerita pasal Beza. Dalam saya tak berapa banyak lah, sikit-sikit je. Okey. Tapi konsep dia sama lah, tukar steering. Steering. Lepas tu ada letak meter sikit, audio. Audio on the way. Oh, duit? Barang dah sampai, pasang belum? Tapi simple lah, diorang memang simple lah. Semua-semua kereta ni memang diorang buat sangat-sangat clean. Okay, terima kasih bang. Okay, terima kasih bang Okay, gang. So, kita pun dah habis. Kita dah tengok kereta-kereta daripada JB. Diorang datang ke Shah Alam untuk event Street Garage. Dan diorang patah balik lah pergi JB. Dan kita sempat lah untuk review tengok. Kita tengok lah kereta-kereta JB style ni kan. So, memang fitment memang cun, clean, memang nice. Okay, so kita jumpa lagi di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.